Saya Muhammad Naufal Adam bin Muhammad Nasir. Saya merupakan pelajar Sekolah Menengah Sains Sultan Iskandar Mersing yang berjaya mendapat keputusan 11A dalam peperiksaan SPM pada tahun ini. Saya merupakan pelajar orang asli suku kaum Kuala yang tinggal di Kampung Sungai Layar, Kota Tinggi, Johor. Rasa saya dalam mendapat keputusan 11A dalam peperiksaan SPM kali ini dengan melakukan ulang kaji secara konsisten dan juga menghubungi ibu bapa saya setiap hari. Semasa saya belajar di sekolah, saya telah mendapat bantuan daripada JAKUA, iaitu Jabatan Kemajuan Orang Asli. Bantuan yang telah saya dapat adalah dari segi wang saku, buku-buku dan juga pembiayaan pembelajaran. Harapan saya kepada semua orang asli yang telah mendapat bantuan daripada JAKUA supaya memanfaatkan bantuan tersebut sebaiknya. Dan harapan saya kepada semua orang asli supaya sentiasa berusaha memajukan diri dan sentiasa meningkatkan imej orang asli di mata semua orang. Sekian, terima kasih.